Di daerah Utara Johor, Segamai, tersembunyi sebuah tunjang warisan yang semakin kurang didendang. Bagai pelukis yang memiliki kanvasnya, begitu juga kayu dipilih oleh tangan-tangan mahir, pejuang warisan tradisional seperti gasing dan kompang. Kayu leban atau juga dikenali sebagai halban atau nama saintifiknya bitek pebesen telah menjadi tunjang kepada industri tradisional ini hingga ke hari ini agar tidak lapuk di telan zaman. Seni pembuatan gasing memerlukan ketelitian yang tinggi termasuklah pemilahan kayu yang sesuai seperti kayu leban. kayu leban biasanya dia ambil secara langsung dari kawasan hutan atau kampung yang diteroka. Pokok yang boleh mencapai ketinggian hingga 35 meter ini terkenal dengan ketahanannya terhadap cuaca dan serangga perosak. Ini menjadikannya sebagai bahan tambahan oleh pengusaha kraftangan tradisional tempatan. Antaranya, Cik Zulkarun bin Isa anak jati Felda Tenang yang juga merupakan pengusaha gasing yang telah berkecimpung hampir 30 tahun dalam pembuatan kraft tangan tersebut. Saya Zulkarim bin Haji berumur 57 tahun. Ini saya salah seorang pengusaha gasing bermula pada tahun 97 sampai sekarang pembuatan dan permainan. Saya gasing kebanyakan saya gunakan kalau yang untuk permainan dekat-dekat sini banyak saya menggunakan kayu leban ha, ni antara gasing-gasing yang saya buat menggunakan produk kayu leban ha, kayu leban ni memang kayu senang lah di pinggir kampung ha, kayu banyak ha, memang mudah dicari leban bukan sahaja bermanfaat kepada pembuat kraft tangan seperti Encik Zulkarin malah hampir setiap inci bahagian dari pokok ini juga boleh digunakan sebagai perabot, papan pemotong, bahan bakar dan ubat-ubatan. Kulit leban boleh dijadikan teh kerana mempunyai khasiat yang mampu melegakan sakit perut, sembelit dan juga memberikan tenaga. Kita mesti cari kayu berkualiti iaitu pokok dia besar. Bila pokok besar, kayu dia dah matang. Matang dia akan jadi keras dan liat. Bila pokok tu kecil, kita ambil dia punya uh, uh, urat dia kurang padu lagi lah. Uh, berbanding dengan kayu yang ada cukup tua. Bila dia kalau kita buat macam gasing, dia susah sikit nak pecah. Berbanding dengan kayu muda Kayu muda Memang mudah pecah Macam ru tiang rumah juga ha, Belah Jadi kabur Baru senang bawa balik Nanti Kita belah ni kat rumah Buang tepi ni Buang jadi Berhuti Kalau buat kasing Cina eh Kasing kecil tadi Haa ni Apa tu belah Dapat dua lah Kayu leban Perlu dikeringkan Sebelum boleh digunakan Sepenuhnya Kita tak Tak kaligat Kita buat senang dia nanti dia, dia air air berair lagi ni. Ha, jadi dia air dia turun nanti dia tak seimbang. Ha tu sebab kita dah buat macam ni. Nanti kayu dia, acik buat gini lagi kayu dia. Atas dia kita, kalau kerja ke, ke somel kita panggil dia bubuan. Ah tu mana perenggang. Ha macam ni. Kita buat dia macam ni. Ha dah macam ni. Yang ni kita buang tepi dia sama. Kita bubuh dia macam ni. Dan, ha biar udara masuk. Jadi atas kering, bawah kering Bila kita pengap macam gini Dia payah nak kering Angin tak masuk Bila udara dulu bawah dia tak, Kita bubur tempat gedup Tak boleh Bubur tempat panas Dia kering tempat panas Tapi dia getak ribu ha. ha kita buat macam ni Biar macam ni Angin lalu dan 3 bulan ke 4 bulan Baru dia kering Di bengkel ini, kayu yang berpotensi untuk dijadikan gasing disimpan dan dikeringkan secara semula jadi. Kayu leban seterusnya akan dipotong dan digubal sebelum dilarik secara moden, iaitu menggunakan mesin sehingga menjadi bentuk yang dikehendaki. Raih sendal dulu, kita menggunakan macam jogan, jogan pancing. Jadi, kita lilit dia daripada atas tali, terus pusing sini. Ha, jadi, kita lepas tu turun ke bawah. Macam ni turun bawah ni, ada, yang eh, ni kita pijak dia. Jadi, kita turun, benda ni pusing ni. Ada ke depan, ke belakang, ke belakang, ke belakang je, tak laju. Ha, yang ni jangan ni mengenjut jelah. Ha, pusing sini. Dia tapak dia pak segi. Ada tikam juga. Yang sini depan tapak pakai kayu. Pasak pakai paku. Jadi dia pusing ke depan, belakang ke depan, belakang gitu. Jadi masa dia pusing sini, kita bubuh mata dia ke sini. Sama juga tapak ada juga tempat letak pisau dia. Ha, jadi dia tak laju macam nilah. Kita gariskan ni. Untuk penyuruh ni untuk pusat dia. Kita buang segi dia. ok lebih kurang lah buang segi dia ha. lepas tu nanti kita masuk lagi lah tebuk ni masuk lagi setiap biji gasing memerlukan ukiran seni halus yang menitikberatkan ketelitian untuk mengelakkan keretakan pada kayu. Walau bagaimanapun, menurut Encik Zulkarin, proses mengeringkan kayu lebih lama berbanding pembuatan gasing itu sendiri. Setelah gasing selesai diukir, gasing dicat untuk memastikan daya tahannya lebih lama. Selain daripada mencari sendiri kayu leban ini di Belukar untuk menghasilkan gasing, beliau juga mendapatkan sumber kayu tersebut daripada pembuat kompang tradisional setempat. Kita ambil kayu yang ada ni, beban kompang. Dia tepi dah buat kompang. Jadi yang tengah ni kita ambil dengan dia, bayarlah duit segati. Ha, ni. Kita boleh menjadikan gasing. Selain Gasing, kayu leban turut menjadi tulang belakang kepada satu lagi warisan Melayu yang ada di Segamat, iaitu Kompang. Alat muzik yang sering menggegarkan majlis keramaian sejak turun temurun. Ha, nama saya Muhammad Alif Arif bin Akaria, ha, berumur dah 33 tahun. Saya dah menceburi bidang membuat kompang ni lebih kurang dalam 20 tahun. Ha, saya mula sejak daripada sekolah lagi, bangku sekolah, saya dah mula buat kompang, dah belajarlah pada ayah. Menurut Encik Arif, kompang terdiri daripada dua bahagian iaitu bahagian kulit yang dipanggil belulang manakala bahagian kayu pula dipanggil baluh. Belulang biasanya diperbuat dari kulit kambing betina manakala baluh diperbuat daripada kayu leban untuk mendapatkan bunyi yang nyaring. Setiap jenis kayu ada datang bunyi yang berbeza berbeza-beza. Contoh macam kayu leban kan, bunyi dia lebih padat dan padu sebab dia urat dia padat dan pad pad apa padulah urat dia sebenarnya kak. Uh, kebanyakan pembuat pemain kompang pun akan memilih kayu leban kalau macam kayu lain, lain daripada kayu leban uh, urat dia macam tak apa cantik dan lembut uh, jadi bila kita buat kompang, bunyi dia tak sedap uh, setakat ni lah, kayu lain tu ada uh, contohnya kayu sena tapi dia ringan uh, tapi kualiti tetap tak boleh lawan kayu leban. Ni. tak samalah kayu leban uh, tu kira nombor dua lah kayu alternatif, kalau tak ada kayu leban kita pakai kayu tu kayu sena Proses proses kuasa ni paling utama kayu kayu leban kita ambil kayu leban kita ambil kat hutan lah kayu leban kan tu kita proses kita melarik dia ok bahan yang kedua kulit kambing Aa, kita ambil kulit kambing kita letak lah kat kayu leban tu yang dah diproses ha, tu kita jemur kita paku dan jadilah biji kompang untuk siapkan biji kompang tu daripada proses kayu sampai ke proses kulit lebih kurang dalam 5 jam dah boleh siap lah biji kompang Namun, di sebalik kedua-dua warisan ini, industri kraftangan kayu leban dan warisan tradisional kini berdepan hakikat cabaran yang semakin getir. Sekarang kanak-kanak sampai remaja kita ada gasing plastik. Bila main gasing plastik, lama, lama, dia dah besar. Dia besar, dia akan menggunakan kasih kayu. Acik, cadangkan inilah dia kayu pinggiran kampung leban, mudah dapat. Ha, berbanding dengan kayu kaji. Kaji boleh pakai, tapi memang tempat kita tak ada. Ha, itulah harapan Acik daripada ni Acik boleh bawa ke peringkat sekolah hmm. ha, Untuk tengahkan permainan gasing ha, Menggunakan kayu lah, kalau kayu, kayu leban lah Kalau plastik, kita ada gasing polimer Harapan saya ha, daripada apa, pemain kompang Kalau nak beli kompang, cari yang kayu guna kayu leban ha, Sebab dia lebih tahan berkualiti dan finish pun cantik Lepas tu ke arah generasi apa? Generasi baru dapat mengenali kompang menggunakan kayu leban. ah ha, Sebab dia tahan dia boleh sampai ke tanah dia lebih kurang 30 tahun kayunya. Ah ha, generasi generasi baru supaya tahulah silok pilot sa kompang ni ha, pada kayu kulit. ah ha, itulah. Lebang ha. kapur, lebang kunyit. Kapu, leban Kisah kedua-dua pejuang warisan kraftangan tradisional kelahiran segamat ini membuktikan bahawa warisan ini boleh terus dipupuk oleh minat, tidak semestinya secara turun-temurun. Selagi ada mempelajari, menghargai dan meneraju tradisi ini, selagi itulah jiwa kayu leban akan terus hidup dalam setiap putaran gasing dan setiap paluan kompang agar warisannya kekal mengalir dalam darah kita rakyat Malaysia.